Okay guys, lika dengan durian, okay. Sekarang ni musim durian, okay. Jangan sekali-kali makan durian lepas tu minum lika, okay. Jangan sekali-kali makan durian lepas tu minum lika. Okay. Tahu tak sebab apa? Okay, kita tengok lepas kita makan durian ni ada gas tau. Lepas tu yang ni panas, okay. Kita tengok ah. Kita tengok api ni. Okay. Ni baru lika ni. Okay, kita tengok. Ha, kita tengok. Okay, siapa rasa nak duduk dunia baru ah, boleh minum. Kita tengok ah, saya tuang ah. Ha. Tengok. Meledak. Oh. Ha, betapa panas dia ni. Ha, itulah. Ada orang yang cakap makan durian minum air ni arak ni tak mati, dia cakap. Memang kalau tak mati tak apa. Ah, kalau mati baru kau ada akal. Betul lah tu. Betul. Okey. Tu untuk geng-geng kita yang minum benda ni. Tak kira lah. Saya punya sahabat daripada Sabah ke, saya punya sahabat orang Cina ke, orang India ke, ah, orang Borneo ni. Okey, jangan sekali-kali, okey. Okey.